Kalau nggak mabuk ngantuk. Hah. Ah, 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 ah. Hah, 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 hah. Ini warga asing negara mana ini? Dia naik kereta ngantuk, lepas tu marah dia. Lah, Ini rumah saya. Rumah saya sini. Saya mau lari pergi mana? rumah saya sini, rumah saya sana. Besok ngakunya di KL, besok lagi ngakunya di Putrajaya. Yang mana yang betul ini? Janganlah nak katalah kita orang ni zalim ke apa sewaktu lari. Dia ni majlis kahwin pun kita orang yang uruskan, birthday dia pun kita orang sambut bagi hadiah, makan satu meja pun kita orang duduk bagi sekali, bercuti pun bawa dia enjoy sekali. Dulu masa dia nak balik, elok je kita orang hantar, terima je, siap hantar balik lagi. Tahu-tahu sekarang lari suruh duit membantu mak aku. Bawa barang lari abang aku. Yang sebelum tu betul tak, paling kelakar sebelum dia nak lari tu kan, dia pergi pinjam dulu pembantu rumah kat sini. Dia dah pinjam, terus hilang lari. Tak malu lah, serius ya. Walah mbak, wajah cantik, ya, kulit putih bersih, tapi nyolongan. Aduh. Halo re, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi ada Tuk Lonjong nih weh. Ya apa, piye kabare? Apa kabar kawan-kawan semua? Semoga semua dalam kondisi yang sehat ya. Amin ya robbal alamin. Oke. Di sini Tuk Lonjong akan mengulas beberapa video yang menarik dari hasil request kawan-kawan semuanya ya. Nah, ini kebetulan ada video yang kemarin cukup viral. Jadi ada pemandu warga asing tapi berani-beraninya memarahi polis setelah ditegur memandu secara bahaya. Wow, ini macam mana ceritanya? Kok iso ya enek warga asing tapi memarahi polisi? Wah, sakti tenan ini. Warga asing marahi polis, harusnya polis memarahi warga asing. Ini warga asing marahi polis. Waduh. Dan ada juga geng video yang cukup viral ya. Dan ini dia, ada maid kurang ajar. Waduh, maidnya ini maid dari mana ini? Ya, kalau dari wajahnya ini seperti maid dari negara saya. Aduh, apalagi ini. Oke, kita akan coba untuk nonton bersama-sama seperti apa kronologi kejadiannya rek ya. Oke, seperti biasanya Tuk Lonjong hanya mengingatkan sebelum kita mulai video ini geng ya, jangan lupa sholat dulu. Dan apabila kalau kawan-kawan teringin shopping belanja silakan pantau dan lihat link Shopee yang ada di bawah video Tuk Lonjong. Siapa tahu jika ada yang berkenan berminat boleh check out sekarang juga. Oke. Video pertama ya, saya kutip dari channel Nur Muhammad. Ini macam mana ceritanya ini? Ada pemandu warga asing tapi berani betul marahin polis ya. Oke. Ini rumah saya, ini anak saya. Oke. Itulah di media sosial satu rakaman video memaparkan seorang lelaki warga asing bertindak meninggikan suara terhadap pihak polis selepas ditahan untuk pemeriksaan, sekaligus mencetuskan berbagai reaksi dalam kalangan warga maya. Insiden dipercayai berlaku di Gua Musang, Kelantan apabila Gua Musang lelaki terbabit dilihat berhuyung-hayang dan hampir memasuki laluan bertentangan. Mabuk itu. Mereka yang merakam kejadian tersebut terpaksa membunyikan hon kerana bimbang berlaku kejadian tidak diingini akibat cara pemanduan lelaki itu yang berbahaya. Mabuk itu. Susulan dari itu, pihak polis telah menahan kenderaan terbabit dan menjalankan pemeriksaan lanjut. Namun pemandu warga asing tersebut bertindak marah dan enggan bekerjasama, malah meninggikan suara ketika diminta menunjukkan pasport dan lesen memandu. Rata-rata warga maya meluahkan kebimbangan
terhadap isu keselamatan jalan raya serta menuntut pihak berkuasa memperketatkan kawalan terhadap warga asing yang memandu tanpa dokumen sah atau dalam keadaan tidak stabil. Oh, mabuk itu, serius Setakat itu. ini Ya, tiada mabuk. kenyataan rasmi dikeluarkan oleh pihak berkuasa berkenaan insiden itu. Nah kan, warga asing tuh balas cakap dengan polis. Nah, akhirnya ramai komentar dari netizen. Nah, kepala mula keras besar dirasa paling banyak ringgit. Nah, video penuhnya. Wah, ini fix ini mabuk ini. Mabuk brandy ini, hah? Waduh. Waduh. Soalnya ini punya lesen apa tidak ini? Wah kan terhuyung-huyung begitu. Udah jelas ini mabuk ini ya. Kalau nggak mabuk ngantuk. Hah. Aduh, saya ikut ketar-ketir nontonnya kawan-kawan. Risau terjadi apa-apa. Aduh. Nah, kan diberhentikan dengan polis. Dari wajahnya ini warga asing negara mana ini? Risonya kan dari negara saya. Aduh, tapi nggak tahu lah, tak pasti. Soalannya ini mana boleh warga asing memandu tanpa lesen? Nah, ini warga asing negara mana ini? Dia naik kereta ngantuk, lepas tu marah dia. Lah, Ini rumah saya. Rumah saya sini. Saya mau lari pergi mana? rumah saya sini, rumah saya sana. Besok ngakunya di KL, besok lagi ngakunya di Putrajaya. Yang mana yang betul ini? Ini pusat sana. Pergi balai lah, marilah. Ya, sepertinya itu ditangkap warga asing ya. Tapi tak pastilah ini informasi selanjutnya seperti apa, apakah dicekup atau macam mana ya. Kawan-kawan yang paham boleh komen di ruang komentar. Ini aku baru tahu nih, warga asing tapi memarahi polis. Ya itu ada dua alasan. Yang pertama dia takut ya, makanya dia marah-marah. Yang kedua panik. Orang panik pun boleh marah-marah. Yang ketiga mungkin apa mungkin? Merasa punya uang banyak, ringgit banyak, akhirnya berani begitu. Ya kawan-kawan yang paham boleh komenan. Ini sama sekali tidak patut untuk dicontoh, terutama bagi warga asing yang lainnya. Ini kalau di Mamarika, waduh, lain cerita ini, Rek. Ya, sudah dirantai ya, disuruh balik badan, pusing badan, kepala diarahkan kepada ini. Nah, diarahkan di bumbung atau inilah bumbung kereta ya. Nah, itu ya kalau polis Mamarika, Rek ya. Kalau di Malaysia ya polisnya memang agak lemah lembut, baik ya. Jadi ditanya dulu ngantuk atau mabuk ya kan. Kalau polis di Mamarika freeze, ya, langsung angkat tangan. Oke, ini video pertama. Oke, kita lihat video kedua. Nah, ini Rek, Maid Konoha buat hal. Waduh, sang majikan ya mohon orang ramai bantu cari suspek wanita ini. Aduh, ada apa ini? Oke, kita coba lihat ya, Rek ya. Bang tu, ditipu duit abang aku 6,000, curi lagi barang abang aku, dan dicuri lagi duit pembantu mak aku. Curi duit? Siapa dapat? Aku tolong aku cari dia, aku nak hadiahkan 1,000. Curi duit ternyata. Seorang pembantu rumah Ini? swasta warga Indonesia kini diburu selepas dipercayai melarikan diri dengan jumlah wang mencecah RM10,000. Selain itu, RM10,000? mencuri barangan rumah dan meninggalkan seorang bayi berusia 3 bulan Alamak. pengawasan. Menurut laporan video yang tular di media sosial, maid tersebut telah lama bekerja dengan abang pengadu
dan selama ini dilayan dengan baik oleh seisi keluarga. Namun mereka tidak menyangka wanita itu sanggup mengkhianati kepercayaan yang diberi. Aduh ini. Kejadian berlaku sekitar jam 12.06 tengah hari pada 10 Mei 2025 dan rakaman CCTV menunjukkan pergerakan pembantu rumah itu sebelum menghilangkan diri. Berdasarkan keterangan pemilik video, pembantu rumah itu berasal dari Indonesia dan telah meminjam wang daripada beberapa pembantu rumah lain sebelum melarikan diri. Jelasnya dalam video tersebut, ganjaran sebanyak RM1,000 ditawarkan kepada sesiapa yang dapat membantu menjejaki wanita berkenaan. Setakat ini belum ada kenyataan rasmi daripada pihak berkuasa. Namun pengadu menzahirkan harapan agar video ini dapat disebarkan supaya tiada lagi majikan lain menjadi mangsa. Viral juga kat Indonesia. Nah ini ya. Walah, ini ya. Aduh, kak. Macam dia tren datang sini jadi met, lari gi ke jekat lain. Aduh. Video penuh. Oke. Tolong cari dia ni sampai dapat. Dia ni tinggalkan baby 3 bulan seorang-seorang tau. Tinggalkan Dia baby. curi abang aku RM6,000. Curi lagi barang abang aku. Dan dicuri lagi duit pembantu mak aku. Tolong cari dia sampai dapat. Siapa dapat, tolong aku cari dia. Aku nak hadiahkan RM1,000. Kita kena cegah orang-orang gila ni supaya orang tak kena. Dia macam ni. Last week kita orang semua tak ada kat KL. Kita orang nak stesen. Jadi abang aku tumpangkan anak-anak dia kecil-kecil dekat rumah mak aku. Tahu-tahu si Tia ni curi duit, bawa lari barang-barang abang aku, tinggal Namanya Tia. 3 bulan seorang-seorang dalam bilik. Tak sekurang ajar. Janganlah nak katalah kita orang ni zalim ke apa sebab tu lari. Dia ni majlis kahwin pun kita orang yang uruskan, birthday dia pun kita orang sambut bagi hadiah, makan satu meja pun kita orang duduk bagi sekali, bercuti pun bawa dia enjoy sekali. Dulu masa dia nak balik, elok je kita orang hantar, terima je, siap hantar balik lagi. Tahu-tahu sekarang lari curi duit pembantu mak aku. Bawa barang lari abang aku. Yang sebelum tu betul tak, paling kelakar sebelum dia nak lari tu kan, dia pergi pinjam dulu pembantu-pembantu rumah kat sini. Dia dah pinjam, terus hilang lari. Tak malu lah. Serius Tia, kamu tahu tak berbalik langsung kamu nak masuk neraka sebab kamu bawa lari ni live kat RM10,000. Tia. Buat malu je kamu curi RM10,000 sampai polis nak kena cari, immigration cari kamu. Orang kampung pun boleh tak mengaku kaum tau. Buat malu je lah Tia. Nanti kamu bila anak kamu dah besar, anak kamu tengok yang mak dia tu adalah pencuri. Suami nak mengaku isteri pun malu tau, bini ni pencuri. So siapa-siapa yang dapat tahu dia ni dekat mana, tolong kontak nombor ni atau serah pun dia dekat polis. So whoever yang ada nombor kontak yang tahu dia ni dekat mana, tolong aku, kita cari dia ni sampai dapat. Aku nak hadiahkan korang sedikit imbuhan, and kita make sure supaya orang lain lagi tak terkena. Alah. Ini ya. Walah mbak. Wajah cantik, ya, kulit putih bersih, tapi nyolongan. Tapi yang aku buat cukup terkejut ya, majikannya ini ternyata baik, geng. Ya kan? Dia ulang tahun dikasih hadiah. Dia keluarga mereka bercuti-cuti, si Tia ini diajak juga. Bahkan sampai si Tia ini berkawin pun keluarga atau majikan dari Malaysia pun juga ikut menguruskan, geng. Ya Allah, kurang baik apa? Ya, tiba-tiba dia setelah lepas hutang ya, pinjam duit dari sesama mate ya, lalu dia mencuri uang, hilang entah kemana. Waduh, yang kayak gini nih Rek ya, yang kayak gini ini, satu orang, dua orang, segelintir orang ya, akhirnya rusak semuanya ya. Akhirnya orang-orang yang mau memperkerjakan, wah dari mana Indonesia, wah ini jangan-jangan mencuri, jangan-jangan nanti melarikan diri ya kan. Gara-gara segelintir orang ini, akhirnya orang-orang Indonesia yang kerja secara jujur niatnya lillahi ta'ala untuk berjuang menafkahi keluarga, rusak gara-gara orang-orang segelintir seperti ini. Astagfirullahaladzim. Ya, sangat disayangkan sekali, Rek. Ya, harapan saya mungkin semoga cepat jumpa Mbak Tia ini, entah kemana ya, dengan boyfriend. Tapi kayaknya nggak mungkin dengan boyfriend. Katanya kan dia sudah
nikah, sudah kawin di kampung ya. Masa dia lari dengan boyfriend dia, ya kan? Aduh, Mbak Tia sangat disayangkan sekali. Ya kan, kerjaan sudah enak, dapat gaji tiap bulan, majikan juga baik. Ya, masa birthday dapat hadiah. Waktu semasa keluarga majikan cuti-cuti diajak juga. Kurang apa coba? Kurang apa? Hah? Anda Mbak Tia yang kurang ajar. Aduh, ya sangat disayangkan sekali, geng. Semoga cepat jumpa atau minimal dicekup lah dengan immigration atau pihak polis ya, karena sudah jelas ada gambarnya di situ ya. Mungkin sesama TKI, sesama warga Indonesia mungkin boleh bantu di mana keberadaan Tia sekarang ya, mungkin boleh inilah informasi di nomor yang tadi ya. Ya Allah. Oke, ya sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini ya. Thank you guys sudah nonton video Tuk Lonjong dari awal sampai akhir. Saya minta maaf apabila mungkin kalau ada kesalahan kata-kata baik dari awal video sampai di akhir video ya. Dan harapan saya semoga kejadian seperti ini tidak terulang kembali ya. Ya walaupun di luar sana realitinya sepertinya ada rame ya yang kejadian seperti ini, tapi ya harapan dari Tuk Lonjong semoga tidak ada lagi yang seperti ini ya, karena kasihan nih ya rakyat Indonesia yang niatnya kerja secara jujur ya, tapi harus rusak dikarenakan segelintir ya ulah-ulah orang seperti ini. Aduh. Oke ya geng, seperti biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita ulas sama-sama, silakan kirim videonya di DM-nya Wak Lonjong di sini ya. Tuk Lonjong tidak ada sosial media, maklum ya, faktor usia. Jadi saya malas untuk bersosial media. Oke ya, cukup sudah untuk video kita kali ini. Thank you, dan akhirnya Tuk Lonjong harus pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, bye bye.